Baik ya, kita teruskan hari ini kuliah kita, kuliah hadis ya. Okey, 150 ya. Jadi pelajaran kita hari ini pelajaran hadis kalimah thayyib ya, hadis yang ke-150. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baik ya, catatkan 150. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa makan akan makanan lalu ia berkata, segala puji bagi Allah yang telah memberi makan aku ini dan telah merezekikan kepadaku di luar kemampuan daripadaku, dan tidak ada kekuatan telah diampunkan baginya apa yang telah terdahulu daripada dosanya. Nota hadis riwayat Tirmizi, dan ia berkata hadis hasan. Dan ia berkata hadis hasan. Baik, saya masuk mula ya. Hadis sebelumnya menerangkan bahawa Allah redha hambanya yang makan makanan lalu memujinya. Mana dah makan, dia puji Alhamdulillah. Dan dia minum akan minuman lalu ia memujinya, memuji Allah. Alhamdulillah. Ya. Jadi, ya Allah redha. Jadi kita nak cari keredaan Allah, ya, salah satu daripadanya ialah bila makan dan minum itu rezeki. Ya, kita ucapkan perkataan yang paling mudah, iaitu Alhamdulillah. Ya, segala puji bagi Allah. Kita puji Allah. Itu ya, seumpama kita, ya, orang memberi kepada kita sesuatu, kita ucapkan, ya, terima kasih ya atas pemberianmu, contoh, ya, ataupun syukron, terima kasih. Jadi, ya, kepada Allah Ta'ala yang telah memberi makan dan minum, ya, kita pun puji dia. Itulah ucapan terima kasih kita kepadanya, kepada Allah. Ya, seolah-olah, ya Allah, aku berterima kasih atas nikmat yang kau telah berikan kepadaku. Itu yang dimaksudkan, ya, dengan pujian. Alhamdulillah, kita puji Allah. Ya. Baik, setelah makan, diterangkan dalam hadis 150 ni, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man akala ta'aman, bersabda Rasulullah SAW, barang siapa makan akan makanan, faqala, lalu ia berkata, ya, boleh ikut ya sama-sama, walaupun tutup tapi ikut ya. Alhamdulillah.
Alhamdulillahilladzi at'amani haza. Tu betul-betulkan baris dia, ya. Alhamdulillahillazi at'amani haza wa razaqanihi, ya, ada ya tu, min ghairi haulin minni wala quwwatin. Sampai situ. Ghufira lahu ma taqaddama min zambi itu sambungan hadis. Jadi sampai wala quwwatin. Alhamdulillahillazi at'amani haza. Segala puji bagi Allah yang telah memberi makan aku ini. Dan warazaqanihi min ghairi khalin minni wala quwwah. Dan telah merezekikan akan daku, ya, telah merezekikan kepadaku akannya. Tengok terjemahan ada tak akannya. Telah merezekikan kepadaku akannya di luar kemampuan, min ghairi haulin, di luar kemampuan, minni daripadaku, wala quwwatin, ya, dan tidak kekuatan. Maksudnya, ya, di luar kemampuan, ya, di luar kemampuan dan di luar kekuatan daripadaku. Itu maksud makna, ya. Di luar kemampuan dan di luar kekuatan daripadaku. Jadi ini adalah doa lepas makan, ya. Jadi doa lepas makan tu dalam hadis tu, ya, ada, ya. Dan nak makan tadi yang kita belajar daripada awal mula, Nabi hanya mengatakan bismillah. Ya, tapi kita baca nak makan, kita baca doa makan dulu, ya. Jadi, ya, sebaiknya dah habis makan, ya, baru kita ucapkan kalimat ini. Alhamdulillahillazi at'amani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin wala quwwah. Ya. Wala quwwah, wakafkan. Wala quwwah. Ya. Apa kelebihannya? Ghufira lahu, itu jangan baca, ya. Itu mana kelebihan daripada kita baca doa ini. Ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Ya, diampunkan baginya apa yang terdahulu daripada dosanya. Ya, Allah akan ampunkan dosa-dosa lalu. Ya. Dengan mengucapkan kalimat ini. Ini, ya, hadis, ya, sahih, ya, daripada Nabi. Jadi yang macam inilah yang kita nak amalkan. Itu yang dikatakan kalimat thayyib. Kalimat yang baik tu, ya, yang kita nak lafazkan tu adalah kalimah-kalimah yang diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, itulah kalimah thayyib namanya. Kalimah yang baik, ya. Okey, kita catatkan atau letak nota tepi tu. Ini kita katakan sebagai, ya, doa lepas makan. Macam itulah, ya. Doa lepas makan. Ya, kita puji Allah, ya. Baik, hadis 151 pula. Ya, 151. Dari seorang lelaki. Pelayan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahawasanya adalah sambung sebelah, ya, muka surat 76. Ia mendengar akan Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila ia hampirkan makanan kepadanya, ia berkata,
Bismillah. Dan apabila selesai daripada makannya, ia berkata, "Wahai Allah, Engkau telah memberi makan dan Engkau telah memberi minum. Dan Engkau telah mencukupkan. Dan Engkau telah memberi kepuasan. Dan Engkau telah memimpin. Dan Engkau telah memberi kehidupan. Maka bagi Engkau segala pujian. Atas apa yang Engkau telah berikan. Noktah. Hadis riwayat Nasa'i dan Ibnu Majah. Hadis riwayat Nasa'i dan Ibnu Majah. Okey, saya mak semula. Wan rajulin, dan dari seorang lelaki khadaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, khadam ataupun pelayan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu kana, bahawasanya adalah ia, sambung sebelah 30 ya. Yasma'un Nabi sallallahu alaihi wasallam, ia mendengar akan Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau ia mendengar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iza qarraba ilaihi ta'aman, apabila ia hampirkan kepadanya akan makanan. Maknanya bila pelayan ni dekatkan makanan kepada Nabi, yaqulu, ia berkata, iaitu Nabi, Bismillah. Nabi akan berkata Bismillah. Bila nak makan tu, dia ambil Bismillah. Wa iza faragha min ta'amihi, dan apabila selesai daripada makannya, qala, ia berkata. Ini ikut walaupun tak tutup suara pun tak apa, ikut sebab nak tepatkan dia punya baris tu kalau ada yang samar. Allahumma, ada sabda Allahumma at'amta wa asqaita wa agnaita wa aqnaita wa aqnaita wa hadaita wa ahyaita wa ahyaita falakal hamdu ala ma a'taita Saya ulang Allahumma at'amta wa asqaita wa agnaita wa aqnaita wa hadaita wa ahyaita falakal hamdu ala ma a'taita. Ini pilihan. Sama ada kita baca yang sebelum ini
pujian sebelum ini, iaitu hadis 150, ya, ataupun ya kita baca doa, ya, hadis ya 151 ini, ya. Jadi letak juga nota tepi. Ini doa lepas makan, ya. Sebab itu, ya, saya lebih senang dan faham, ya, bahawa ya doa ya sebelum makan itu, ya, saya tidak baca. Saya baca selepas makan, ya, sebab ikut-ikutkan hadis Nabi makan mula dengan bismillah saja. Tak ada pun sambung ar-Rahman ar-Rahim, tak ada. Bismillah saja, ya. Bismillah, dia mulakan dengan bismillah. Kemudian dia dah habis makan, dia akan membaca, ya, sama ada pujian ataupun doa. Ya, kalau doa yang tadi, kalau pujian yang atas tadilah, ya, ataupun doa yang hadis 151 ni, ya. Baik, saya terjemahkan dulu. Allahumma at'amta, wahai Allah, engkau telah beri makan. Wa asqaita, dan engkau telah beri minum. Wa agnaita, dan engkau telah mencukupkan, ya. Agnaita ni daripada perkataan ghani, kaya, mana cukup, ya, dan engkau telah mencukupkan. Wa aqnaita, dan engkau telah memberi kepuasan, mana dengan makan minum tadi kita terasa satu kepuasan, ya. Maknanya daripada haus, lapar, ya, bila kita makan kenyang, ya, hilanglah ya, kelaparan dan kehausan. Itu namanya kita dah dapat kepuasan. Wa hadaita, dan engkau telah memimpin, ya, memimpin kepada, ya, makanan yang halal. Wa ahyaita, dan engkau telah memberi kehidupan. Inilah, ya, syarat-syarat kita nak menyambung hidup, ya, kita boleh makan dan minum, ya. Sebab itu kalau orang dah tak nak makan, tak nak minum tu, itu maknanya dah tak nak menyambung hidup, ya. Dipaksa macam mana pun dah tak nak makan, dah tak nak minum dah, ya. Mana tidak ada kelangsungan untuk hidup. Tapi kalau masih lagi, ya, makan dan mau minum, itu maknanya, ya, ada harapan untuk dia, ya, mau melangsungkan kehidupan lagi, ya. Sebab itu wa ahyaita di situ, ya. Falakal hamdu, maka bagi engkau segala pujian, ala ma'ataita, atas apa yang engkau telah, ya, berikan, ya, ataita. Kalau kita gabungkan dua-dua pun cantik juga, ya. Kita baca yang hadis yang ke 150, ya, dengan 151 kita gabungkan sekali, ya, apa salahnya, ya, lagi bagus, ya. Alhamdulillahillazi at'amani hadza wa razaqani min ghairi haulin minni wala quwwah. Allahumma, gabungkan. Allahumma at'amta wa asqaita wa agnaita wa aqnaita wa hadaita wa ahyaita. Walakal hamdu ala ma ataita. Banyaknya pula ustaz nak hafal, ya. Senang je, Allah membarik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar, ya. Dah senang je baca tu, ya. Ini pula kita nak baca panjang-panjang, ya. Maknanya, ya, itulah namanya peningkatan ilmu kita. Kalau sekadar, ya, darjah 1 contohnya, ya, kita, ya, bacalah, ya, Allahumma barik lana fima razaqtana. Tapi kita dah, ya, naik tingkatan, lagi banyak ilmu kita, tambahlah lagi, apa salahnya, kan? Tapi sebaiknya ialah, ya, kita baca yang akhir dah makan, minum, baru kita baca, ya. Macam mana nak hafal ni? Banyak sangat nak hafal ni. Okey, salah satu cara untuk kita boleh hafal, ya, tulis doa ini, ya, letak atas meja makan. Itu caranya. Berapa kali kita ke meja tu, ke makan tu? Okey, 3 kali contohnya, ya. 3 kali kita dah habis makan, kita baca ni, ya. Satu hari berapa kali? 3 kali, ya. Seminggu dah licin, maknanya dah mula pasih. Di pasih belum hafal lagi, dah mula pasih,
Sebutan tu dah mula fasih. Ya. Kena sebulan, ya. Sebulan dah hafal. Ya. Sebab itulah pelajaran hadis ni tak boleh ya setiap minggu. Kena sebulan sekali sebab dalam sebulan tu dah hafal dah. Ya. Jadi caranya jangan letak kat buku. Tulis, ya, letak atas meja makan. Ya. Itu salah satu cara macam mana kita nak hafal. Ya. Ini penggunaan, bila penggunaan waktu kita dah habis makan kita baca. Dah habis makan kita baca. Ya. Akhirnya ya, kita pun dah hafal. Ya. Itu caranya. Ya. Jadi oleh kerana kita dah belajar, ya, dan ada keterangan, ada hadisnya, seronok tak? Ya, kita belajar, kita mengamalkan tapi tak ada hadis. Ya. Sedangkan yang kita amalkan ada hadis, seronok kan? Sebab ada dalil. Itu dikatakan kalimat thayyib. Ia sendiri, ya, datang daripada Rasulullah. Tak seronok kan? Ya. Kadang bacaan yang orang buat-buat sahaja, ya, kita boleh hafalkan, kita boleh amalkan, padahal bukan daripada Rasul pun. Ya. Kita bukan main mengamalkan. Ya, yang ini datang daripada Rasul yang memang tak ada unsur-unsur syirik pun. Kita tak nak amalkan, rugilah kita. Ya. Itu kalau nak mencari kalimah thayyib, kalimah yang baik. Ya. Sebab ia berupa ia ibadat-ibadat, ya, kepada Allah. Kata Nabi apa? Ad-du'aul mukhul ibadah. Doa itu adalah ya otak benak ibadat atau intipati ibadat. Ya. Itu doa. Ya. Okey, ya, saya ulang sekali lagi. Allahumma at'amta wa asqaita. Cuba kita urutkan dia punya makna tu, nanti lama-lama kita boleh hafal. Pertama, makan, at'amta. Yang kedua, minum, asqaita. Yang ketiga, cukup kaya, agnaita. Yang keempat, puas, aqnaita. Ya, yang kelima, ya. Yang kelima, hadaita, pimpin. Yang keenam, ahyaita, hidup. 6. Jadi makan, ingat dengan makan, minum, cukup, puas, ya, pimpin atau hidayah, hidup. Kemudian penghujungnya, falakal hamdu ala ma a'taita. Pulangkan pujian itu. Maka bagi engkau, ya, segala pujian atas apa yang engkau telah berikan. Kan? Jadi dalam itu dia punya kelebihan kita belajar harfiah tu, ya. Jadi daripada harfiah tu menyenangkan kita memahami. Ya, kadang nak menghafal tu terkadang lebih laju, ya. Kerana kita dapat memahami dia punya satu-satu susunan makna tu, ya. Okey, hadis 152 pula, ya. Ini sebagai mengakhiri tajuk tentang tajuk makan minum, ya. Baik, 152. Catatkan, ya, adalah Nabi SAW. Apabila ia angkat hidangannya, ia berkata, segala puji bagi Allah yang banyak, yang baik, yang diberkati padanya. Tanpa rasa cukup. Dan tidak boleh ditinggalkan. Dan sentiasa diharapkan. Dan sentiasa diharapkan darinya.
Wahai Tuhan kami. Noktah. Hadis riwayat Bukhari. Hadis riwayat Bukhari. Baik ya, saya maksud mula. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam iza rafa'a ma'idatahu, apabila ia angkat ia hidangannya. Qala, ia berkata, ini kena sebut dan perhatikan barisnya. Alhamdulillah. Alhamdulillahi katsira. Thayyiban. Katsiran, thayyiban. Semua tu tak ada tanwin ya. Mubarakan fihi. Ghaira makfiyin. Ada sabdu tu. Makfiyin. Wala muwadda'in. Wala mustagna. Mustagna. Berhenti sampai na ya. Wala mustagna. Anhu. Macam ada tanwin mugnayan tu ya. Nah, tu tak ada ya. Sampai mustagna saja. Yan tu tak ada ya. Itu padamkan. Mustagna. Anhu. Rabbana. Saya ulang. Alhamdulillahi katsiran thayyiban mubarakan fi. Mubarakan fi. Berhenti situ. Ghaira makfiyin wala muwadda. Ghaira makfiyin wala muwadda. Wala mustaghna anhu. Wala mustaghna anhu Rabbana. Baik. Apa kelebihan? Ya, yang ini bukan doa makan ya. Ini bukan doa makan. Ini ketika kita bawa hidangan. Bawa hidangan, ya, kita takut, ya, tak cukup pula nanti. Ya, nampak macam sikit je makanan ni, ya. Tetamu, ya, yang kita siapkan untuk 3 orang. Tengok-tengok yang datang 6 orang, ya. Jadi kita pun rasa macam takut tak cukup. Ya. Ingat, kalau takut tak cukup, ya, waktu kita angkat hidangan tu, ataupun kita peganglah ya hidangan tu, kita baca ya, alhamdulillahi katsiran thayyiban mubarakan fi ghairu makfiyin wala muwadda wala mustaghna anhu rabbana. Ya, ini kita minta supaya hidangan kita ni ya cukup ya buat mereka. Ya. Baca ni. Ini bukan doa makan. Ya. Ni kita minta kecukupan ya supaya hidangan kita ni cukup buat mereka. Mereka pun merasa ya puas. Ya. Dan kalau perlu ya, kalau perlu ini penambahan ataupun penambahan daripada pahaman saya sendiri ya. Jadi kalau nak buat penambahan lagi, setelah baca doa ni, baca surah Quraisy. Surah Quraisy ya. Li ilafi Quraisy ilafi marihlatas syita'i was-shaif falyabudu rabb hadzal baitil ladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf ya. Baca tambah dengan surah Quraisy ya. Di situ ya, Allah yang memberi makan dalam keadaan ya masa ya kelaparan dan juga kehausan ya. Jadi boleh bacalah tambah dengan surah Quraisy ya. Kalau nak tambah, kalau tak nak tambah
sekadar baca ni lah, ya. Untuk mendapatkan keberkatan daripada kelebihan surah Quraisy ini, ya. Ini doa, kita mohon kecukupan dalam hidangan, jadi baca doa tu, Jadi nampaknya kita punya tajuk berkaitan dengan makan dan minum, fi ta'am wa syarab, makan dan minum, dah selesai, jadi kesimpulan-kesimpulan yang kita boleh ambil, maknanya kita makan dengan tangan kanan, ambil tu kalau dalam berjemaah, ambil makanan yang terdekat dulu, jangan kita menyeberang jalan, kalau kita berjemaah makanan berhidang, jadi ambil makanan yang dekat dulu. Itu sunah-sunah Rasul, Dan menyebut bismillah. Kalau lupa baca bismillah pada awalnya, kita bacalah bismillahi awwalahu wa akhirahu pada hadis yang 147, 147 dulu dah disebutkan. Kalau kita lupa baca bismillah, dah kenyang baru teringat, yalah tak baca bismillah lah tadi, bacalah bismillahi awwalahu wa akhirahu, dengan nama Allah awalnya dan akhirnya. Artinya lengkap lah, sebab awal kita tak baca, begitu juga kita dilarang kita mencela, mencela makanan, sebab Nabi pun tak suka mencela makanan. Kalau dia nak makan, dia makan, kalau tak, dia akan tinggalkan, dia tidak akan mencela makanan itu, Itu di antara sunnah-sunnah yang perlu diikuti, dan jangan lupa pula, dalam makan dan minum dulu pernah saya terangkan ada adabnya, jangan cerita-cerita tentang hal orang mati, jangan pula berkahak, ataupun cerita-cerita perkara yang menjijikkan, dan juga ketika makan jangan timbulkan kemarahan, sebab nanti ada yang tak nak makan, dah kena marah, kenyang dah, tak akan makan, begitu juga, kalau nak ke bilik air ke tengah makan nak ke bilik air, jangan cerita, kejap nak berak dulu, bahasa kasarnya, kejap nak berak dulu, ini tengah makan ni, jangan cakap macam tu, cakap, gunakan bahasa makan dulu, kejap lagi saya datang, ada hal. Buatlah perkara yang tak menyebut masalah nak berak, nak kencing, bahasa-bahasa macam tu jangan disebut ketika kita makan bersama, Jadi itu adab-adab yang baik, walaupun tidak ada dalam hadisnya, tetapi kita jaga perasaan setengah orang, bila makan, dengar perkara-perkara yang menjijikkan, dia tak lalu nak makan, kemudian baca bismillah yang dah tentulah, doa, doa yang tadilah. Pertama kita boleh baca pujian, iaitu ayat hadis 150. Dah habis makan, kita pun sebutlah alhamdulillahillazi at'amani hadza wa razaqani min ghairi haulin minni wala quwwah. Itu kita puji, kemudian disambung dengan doa ni lagi baik. Hadis yang 151, ya Allahumma at'amta wa asqaita wa agnaita wa aqnaita wa hadaita wa ahyaita, falakal hamdu ala ma ataita, amin, kemudian ada tambahan yang baiklah. Pertama, seru catering, kadang takut cukup ke tidak ni makanan untuk tetamu. Tuan rumah pun kadang risau juga, takut pula makanan tak cukup pula, tetamu ramai, tuan rumah pun risau, catering dia ikut dia punya
kita punya kendak, ya. Jadi kita pun dah risau. Jadi ya, tuan rumah juga boleh. Dia bacakan pada makan makanan yang akan dihidangkan, belum dihidangkan lagi. Makan makanan yang akan dihidangkan, kita tengok, kita berdiri kat situ. Ya, kita tengok makanan yang belum dihidangkan tu masih dalam bekas lagi. Ya, kita bacalah doa ini. Contoh kita sebagai tuan rumah, kita baca doa ini, ya. Alhamdulillahi katsiran thayyiban mubarakan fi. Ya, ghaira makfiyin wala muwadda wala mustaghna anhu rabbana. Kemudian kita baca ayat surah Quraisy, ya. Mudah-mudahan Allah memberkati apa yang kita doakan, apa yang kita harapkan, ya. Semoga ia akan memberi kecukupan, ya, kepada setiap tetamu yang hadir, ya, insya-Allah, ya. Ini pelajaran yang baik, ya, yang kita perolehi, ya, dalam bab syarab wa ta'am wa syarab, iaitu tentang hal makan dan minum, ya. Kita masuk bab lain, iaitu fi dhaifi wa nahwihi. Fi dhaifi wa nahwihi, ya. Apa dari hal apa ini? Tentang tetamu dan yang seumpamanya, ya. Dhaif, ya. Kadang dalam istilah-istilah orang-orang besar, ya, kan disebut, ya, kedatangan dif kehormat, ya. Jadi dif tu dah diambil daripada bahasa Arab tu, ya. Dhaif, kadang dif bahasa pasarnya, ya. Jadi maknanya tetamu dan seumpamanya. Baik, 153, ya. Catatkan, telah menyebut Abdullah bin Basar radhiyallahu anhu. Ia berkata, telah singgah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tempat bapaku. Telah berkata ia, lalu kami hampirkan kepadanya makanan dan watbah. Tulis juga watbah, watobata, watbah. Lalu ia makan daripadanya. Kemudian diberikan tamar. Lalu adalah ia makan akannya dan ia letakkan biji di antara jari-jarinya dan ia temukan jari telunjuk dan ibu jari
kemudian diberikan minum, lalu ia minum akannya. Kemudian ia capai akannya yang dari kanannya. Telah berkata ia, lalu telah berkata oleh bapaku, walhal ia memegang tali kendali kenderaannya. Doakanlah kepada Allah untuk kami. Sambung ya, buka sebelah. Muka surat 77. Lalu ia berkata, dalam braket berdoa, wahai Allah, berkatilah oleh Engkau bagi mereka pada apa yang Engkau telah rezekikan kepada mereka, dan ampunkanlah bagi mereka dan kasihanilah akan mereka. Noktah. Hadis riwayat Muslim. Baik, saya masuk mula ya. Fid dhaifi wa nahwihi, dari hal ya tetamu dan yang seumpamanya. Zakarallah ibn Basrin radhiyallahu anhu, telah menyebut Abdullah bin Bashar radhiyallahu anhu, qala, ia berkata, Abdullah bin Bashar kata, nazala Rasulullah sallam ala abi, telah singgah oleh Rasulullah sallam katanya di tempat bapaku. Qala, ya, telah berkata ia ni maknanya Abdullah bin Bashar tadilah. Faqarabna ilaihi ta'aman wa watabah, ya, lalu kami hampirkan kepadanya makanan. Ya, mana hampirkan tu mana dihidangkan lah. Dihidangkan kepada Rasul singgah ke tempat bapakku. Ya, kami pun hidangkanlah makanan. Watbah, dan watbah ni tengok bawah ya. Watbah, nota bawah ada tulis satu watbah. Wal khishu yajma'u bainat tamri wal aqti was saman. Ya, was samani. Ya. Wal haisi itu. Wal haisi mana? Hish. Ya, hish. Ya. Iaitu hish. Ya. Apa kita nak sebut ya? Hish ya.
Nanti saya terangkan. Ya jema'u, ia kumpulkan bainat tamri. Ia kumpulkan di mana ia campur. Ia campur di antara tamri, tamar, wal akti dan tepung, wasaman dan juga sapi, minyak sapi. Ya. Jadi lembut jadi lembut ya. Ya. Maknanya hish itu ialah campuran tamar, tepung dan minyak sapi. Ya. Ataupun ialah minyak sapi lah. Ya. Jadi ya, digaul itu namanya watbah. Ya. Orang kita sebut apa tu, lambuk ke? Ya. Ada nak sebut, siapa nak sebut apa dia? Ya. Ada jadi macam bubur lambuk campur minyak sapi ke? Ya. Kalau dia beku macam dodol, kalau dia beku macam dodol, apa namanya, lempuk ya? Lempuk. Lempuk. Macam tu. Dia bukan bubur tapi lempuk lah. Lempuk durian tu. Sebab dia boleh dipotong-potong. Ya. Dia boleh potong-potong. Yang biasa makanan ni makanan kering. Ya. Tak, dia surau tu cair. Ni boleh dihidang, boleh buat pekat, dibekukan. Bubur surau. Lembut tu kan boleh potong. Macam tu lah. Jadi Arab pun dia punya kuih dia macam tu lah. Itu kuih, jenis kuih ya. Dia jenis kuih lah yang boleh dihidangkan. Namanya watbah. Ya. Jadi fa'akala minha, sambungan hadis tu. Lalu ia pun makan daripada Nabi pun makan. Summa utiya bitamrin. Lepas tu dihidangkan pula dengan tamar. Fakana ya'kuluhu, maka adalah ia makan akannya, wa yulqin nawa bainal isba'aihi, dan ia letakkan biji ya, mana kurma tadi tu di antara jari-jarinya. Wa yajma macam mana? Apa tu, tak faham? Oh, cerita lain. Cerita lain. Okey. Kemudian wayul kinawa baina isba'i wa yajma'u sababah wal wusta, dan ia temukan antara jari telunjuk dan jari ibu jari. Maknanya dipegang jari dan jari telunjuk dan ibu jari dia pegang kurma tu, macam tu pun diperhatikan. Ya. Dipegang macam tu. Ya. Maknanya dia pegang kurma tu dengan dua jari lah. Jari telunjuk dan jari apa macam tu dipegang. Ya. Itu pun diperhatikan. Ya. Kemudian summa utiya bi syarabin, lalu ia berikan minuman, fasaribahu, lalu ia pun minum. Summa nawalahu lazi an yamini, kemudian ia mencapai akannya yang dari kanannya. Mana Nabi ya, kalau mengambil makanan diperhatikan ya oleh siapa, Abdullah tadi ya, dia ambil sebelah kanan dulu. Dia ambil makanan tu sebelah kanan dulu. Itu pun diperhatikan ya. Tengok ya, uswatun hasanah, man Rasul tu kan sebagai contoh yang baik. Ya, benda-benda halus macam tu pun, kecil-kecil macam tu pun mereka perhatikan macam mana Nabi ya buat ya. Qala telah berkata ia ni masih Abdullah tadi ya, faqala abi wa khaza bi lijamidab. Kata si Abdullah bin Basar tadi, lalu berkatalah bapakku berkata,
Ya, katanya wa akhazibi, dan sedang ia memegang ya kendali dabah, kendali kenderaannya. Kan biasa unta tu ada dia punya tali untuk dipegang sebagai ya lijam. Lijam ni maknanya macam steering lah, ya. Steering binatang tu. Dabah kita terjemahkan dengan kenderaan. Ya, tapi dabah tu mana binatang, ya, binatang kenderaan tu. Jadi waktu itu bapakku dia peganglah dia punya kendali binatang tu, ya. Sewaktu Nabi menaiki kenderaan itu, si bapakku pegang tali kenderaan tu, ya. Sambil dia kata apa? Ud'ullaha lana, doakanlah kepada Allah untuk kami. Jadi ya, bapak si Abdullah ni minta ya supaya Nabi ya tolonglah doakan untuk kami, ya, sebab dia sebagai tetamu, ya, dan dia juga sudah makan, jadi dia minta tolong doa saja. Faqala, lalu ia pun berkata, iaitu Nabi lah. Kata Nabi ni mana berbentuk lalu ia berdoa. Apa doanya? Allahumma barik lahum. Catatkan ya, dia apa semak barisnya, Allahumma barik lahum fima razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Allahumma barik lahum fima razaqtahum, wahai Allah, berkatilah oleh Engkau bagi mereka pada apa yang Kau telah rezekikan kepada mereka. Waghfir lahum, dan ampunkanlah oleh Engkau bagi mereka. Warhamhum, dan kasihanilah akan mereka. Jadi boleh letak nota ni doa ya kalau kita bertamu, ya. Doa kita bertamu, kita doakan untuk tetamu. Ya. Maknanya tetamu siapa? Doakan untuk tuan rumah kita bertamu. Doakan untuk tuan rumah. Yang kita ni jadi tetamu, ya. Kita yang dikatakan bertamu, ya. Jadi kita doakan tuan rumah yang ya telah memberikan makan minum kepada kita. Ya, kita doakan Allahumma barik lahum fima razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Cukup, ya. Jangan panjang-panjang, ya. Nanti panjang-panjang dah terlajak lain pula, ya. Warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa'aksil nuzulahum, jadi doa mayat pula nanti. Doa jenazah pula nanti, ya. Jadi sampai warhamhum berhenti situ, ya. Allahumma barik lahum fima razaqtahum 1, waghfir lahum 2, warhamhum 3. 3 saja. Pertama, keberkatan rezeki, keampunan 2, ketiga Allah minta kasihan. Kasihanilah mereka. Ya. Sampai situ dulu. Insya-Allah kita akan sama akan datang hadis 155 insya-Allah, ya. Baik, ya, kita sudahi dengan doa dulu.